Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, untuk video kali ini kita akan sambung on page 21, activity G. Complete the sentences with the correct form of the past simple or past continuous of the verbs in brackets. So, awak kena buat past simple. Okay. Awak kena buat past simple dengan past continuous untuk verb yang di dalam bracket. So, eat, finish, call, Joey itu nama lah. Okay. Watch. Cook apa? Memasak. Be sebelum ni, video ni saya dah cakap sama ada dia ada is ataupun dia adalah ataupun dia adalah are. Is ataupun are. Kalau jumpa be, dia is ataupun are. Order ni order lah. Walk, jalan. Not, tidak. Fry, apa? Fry apa? Did not fry. Fry tu apa? Fry tu goreng. Grill. Bakar. Grill lah. Make, buat. Set. Menyediakan. Have. Ada. Start. Mulakan. Order, okay, order. Order lah. Tempat pesan. Have, ada. Alright. Okay. So, kita tengok nombor satu. So, awak kena tentukan sama ada past simple atau past continuous. Macam mana nak tentukan? Okay, ada dalam video yang sebelum ni. Apa ciri-ciri past simple? Apa ciri-ciri past continuous? Alright. Okay. Number one. We eat some ice cream after we cleaning the kitchen. Kami, kita. Apa kita? Makan ice cream selepas kita membersih. Kita habis membersihkan. Kita siap membersihkan dapur. Okay, so we eat, past tense dia. We eat some ice cream after we finish cleaning the kitchen. Alright. Okay, ni past simple saja, senang. Number two. Okay, Joey, apa? Call you while, okay, tengok belakang sini. Belakang sini dia ada apa? Dia ada tanda soal. Macam video yang sebelum ni, activity E, kalau saya cakap tanda soal, depan kena apa? Kena did. Sebab dia soalan. So, did, ikut saja. Did Joey call jadi apa? Call tetap sama sebab dia soalan. Okay, kalau soalan dia ambil yang sama. Past tense dia adalah sini, did. Did Joey call you while you, okay, watch apa? Watch sebab sini ada while, nampak while. Semasa. So, kalau semasa kita kena pakai while you were watching. Okay, watching Jamie Oliver's cookery programs. Okay, selesai. Number 3. My dad, misalkan. Okay. My dad cook. Cook apa? Simple saja. So, past simple, cook dinner on Saturday because mom. Okay. So, nak mom singular ke plural? So, kat sini mom adalah singular. Seorang sahaja. So, kita kena pakai is. Tak boleh pakai are. Kalau kita pakai plural kan? So, tak boleh. Bukan plural ni, singular. So, kalau kita pakai is, past tense untuk is apa? Was ill. Okay. Sambung nombor 4. The children. Okay, the children order pizza when I into the bedroom. Okay, kat sini ada dua. Ada dua perbuatan. Dia kata children. Maksud dia kat sini, kanak-kanak itu sedang order pizza. Okay, sedang order pizza ketika saya masuk ke dalam. Ada satu ciri dia. Ciri past continuous adalah satu aktiviti tu diganggu dengan aktiviti yang lain. Okay. So, kat sini satu aktiviti tu iaitu order pizza ni diganggu dengan aktiviti walk ni. Okay, so, jawapan dia, the children were ordering pizza when I walked. Boleh refer video saya yang sebelum ni kalau nak tahu rules ni. Okay. Kenapa saya pilih were kat sini? Sebab children kat sini adalah plural. Okay. Mana pen saya? Sorry. Okay, children kat sini adalah plural. Walaupun dia tak ada. Ini adalah irregular verb lah. Ini adalah children. Bukan. Children. Kalau dia punya singular dia adalah child. Singular. Tapi kalau plural dia adalah children. Bukan child sini eh. Bukan. Okay. Sambung. Untuk dia bedroom. Okay, number 5. I, saya, not fry. Tidak menggoreng the hamburger. Burger tu saya tak goreng. I grill them. Saya bakar dia. They are healthier. Dia hanya adalah lebih sihat. Okay. So, I, kalau I kita pakai apa? I, not fry. Oh, dia nak cakap yang dia tak bakar. Dia tak goreng. Dia berminyak kan. So, I did not fry. Kalau pakai did, dia dah jadi. Dia ni tak payah pasten kan. The hamburgers. I, ya. Grill. Ini ayat penafian kan. Grill. Okay, kalau did not apa semua dia punya belakang ni jadi biasa saja. Root asal saja, kata dasar saja. Okay. Dia healthier dia. Ini adalah lebih sihat kalau macam tu. Okay, number 6. Karen make lunch while Peter set the table. Okay, sini ada while. Sini ada okay. Karen. Wow, sebab while. Karen. Maksud dia kat sini Karen sedang membuat makan tengah hari. Masak makan tengah hari. Sementara Peter sedang menyiapkan meja, okay? Menyusun-nyusun meja. So, kalau sedang kita kena pakai continuous, past continuous.
Karen. Karen seorang, so kena pakai was. Making. Karen was making lunch, sedang membuat makanan tengah hari, sedang menyiapkan, okay, sedang masak-masak, tengah sibuk-sibuk masak lah tu. While Peter, sementara Peter, Peter pun seorang, kena pakai was. Was setting the table, meja tersebut. Alright. Okay, number 7. Apa? They have a barbecue. Mereka adakan barbecue when it start to rain. Apabila ianya hujan. Alright. Okay, kat sini sama juga. Satu, dia sama dengan nombor 4 tadi. Okay, nombor 4 ni tadi. Satu aktiviti diganggu oleh aktiviti yang lain. Kan diganggu lah, maknanya interrupted by another activity. So, jawapan dia adalah, okay, so sini ada soalan. Ada apa? Belakang ni ada tanda soal kan? So, kalau ada tanda soal, depan dia, dia adalah dalam bentuk soalan. So, saya tengok sekejap. Okay, jawapan dia, they having a barbecue when it started to rain. Started, okay. Eh, mana pen saya? Sorry. Sorry, sekejap eh. Were they, okay, kita pakai were ni sebab sini they kan ramai. Kalau sini plural, kalau dia singular, saya pakai was lah. Tapi sini plural, so kita pakai were. Were they having a barbecue when it started to rain? Okay, were they having a barbecue when it started to rain? Adakah mereka sedang membuat barbecue ketika ia telah mula hujan? Alright, hujan telah turun, nah, macam itulah. Okay, number 8. Okay, sama juga ada tanda soal kat belakang sini. You order. Okay, so kena pakai did. Did you order sini tak boleh pastikan lah sebab ni dalam bentuk soalan. Did you order a dessert after you have your main course? After, selepas awak, you had your main course. Adakah awak order pencuci mulut selepas awak dah habis makanan, dah habis makan makanan berat awak? Macam dessert ni buah-buah apa semua lah, aiskrim ke apa ke. Tapi kalau main course ni macam nasi, benda yang berat lah, makanan berat. Okay, so did you order a dessert after you had your main course? Okay. So, okay, itu saja untuk video kali ni. Saya harap awak faham macam mana nak guna past simple atau past continuous. Nanti untuk uji kefahaman awak dan untuk latihan pengukuhan, saya akan bagi quiz dekat dalam workbook awak. Alright, okay, kita jumpa dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.